Baiklah, kita teruskan Nasional 7 dengan lintas langsung dari RTM Sarawak bersama dengan Bu Mawin. Silakan Bu Ma. Baik, terima kasih Dilaila di Angkasa Puri. Salam hormat dan salam sejahtera. Pelabur dan bakal pelabur yang ingin memperluaskan perniagaan di Sarawak tidak perlu bimbang dengan keadaan kewangan dan ekonomi negeri kerana Sarawak tidak akan bankrupt dalam tempoh 3 tahun akan datang. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan meyakinkan para pelabur serta pihak yang berminat melabur di Sarawak bahawa Bumi Kenyalang mempunyai kestabilan politik dan kewangan yang diurus dengan baik. Jelasnya, Sarawak telah dinilai oleh agensi penilai antarabangsa seperti Moody's dan Standards & Poor's untuk beberapa tahun dan kedua-dua agensi telah mengesahkan kredit rating pelaburan Sarawak adalah pada tahap A3 dan A tolak masing-masingnya. Laporan Ketua Audit Negara juga telah memberikan laporan kewangan yang kukuh kepada Sarawak sejak 17 tahun lepas secara berturut-turut selain bajet kerajaan negeri yang merekodkan lebihan untuk sekian lama serta lebih menjurus kepada pembangunan khasnya sektor produktif. Sarawak juga katanya mempunyai sumber pendapatan yang kukuh terutama menerusi cukai jualan produk petroleum untuk ekspor sambil menegaskan Sarawak tidak bergantung sepenuhnya kepada rizab negeri. Tambahnya, sumbangan Sarawak terhadap pembangunan ekonomi negara adalah sangat signifikan dan semua pihak harus bekerjasama untuk menarik pelaburan langsung asing dan pelaburan langsung domestik. Dato' Amar Awang Tengah menyatakan demikian pada perasmian seminar pelaburan domestik Sarawak, anjuran bersama Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia dan Kementerian Perindustrian dan Pembangunan Usahawan yang dihadiri lebih 200 peserta di Kuching. Sementara itu, pada majlis sama, Dato' Amar Awang Tengah mendedahkan Sarawak terus menjadi destinasi pilihan untuk pelaburan di Malaysia dan berada pada kedudukan pilihan 3 teratas sejak 6 bulan lepas, tahun lepas. Beliau berkata tahun lepas, Sarawak merekodkan jumlah keseluruhan pelaburan bernilai RM8.6 bilion dalam sektor pembuatan dan merupakan yang ketiga tertinggi selepas Johor yang mencatat RM30.5 bilion dan Selangor RM18.9 bilion. Jelasnya, Sarawak terus menarik pelabur dari dalam dan luar negara kerana polisi mesra perniagaan yang diamalkan selain keupayaan negeri ini dalam menyediakan infrastruktur moden selain tarif air dan elektrik yang kompetitif. Sarawak juga mempunyai sumber asli yang banyak dan mampu menyediakan tanah untuk perindustrian dan pertanian skala besar dengan premium dan terma pembayaran yang fleksibel. Sementara itu, Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif MIDA Arham Abdul Rahman berkata, kerajaan menyediakan lebih peluang kepada syarikat untuk bergerak ke arah industri 4.0 menerusi pelbagai inisiatif termasuk pakej status perintis, allowance cukai pelaburan dan tabung strategik pelaburan domestik. Turut disediakan insentif cukai untuk pengeluaran robotik, allowance capital automasi untuk menggalakkan industri pembuatan automasi dan skim pinjaman mudah untuk automasi dan modernisasi antaranya untuk meningkatkan proses pembuatan serta keupayaan pengeluaran. Tambahnya, dengan adanya kemudahan tersebut, para syarikat terutama pemain domestik perlu mengambil peluang kemudahan-kemudahan berkenaan selain mengadaptasi teknologi pintar dan automasi serta melabur dalam latihan sumber manusia. Sektor perhutanan memainkan peranan penting dalam pembangunan sosioekonomi di negeri ini. Ketua Pengarah Institut Penyelidikan Perhutanan Malaysia, FRIM, Dato' Dr. Abdul Latif Mohmud memberitahu, industri perkayuan masih menjadi salah satu penyumbang besar kepada pendapatan dan pertukaran wang asing di Sarawak. Ujarnya, banyak perkhidmatan FRIM yang boleh dimanfaatkan oleh para pengusaha industri perhutanan di negeri ini, antaranya penyediaan pelan pengurusan hutan, pengurusan kawasan ekopelancongan, industri ladang hutan serta pembangunan produk herba. Jelas beliau, FRIM telah terlibat secara langsung dalam beberapa projek atau aktiviti perhutanan di Sarawak sejak awal 1990-an. Beliau berkata demikian menerusi teks ucapan yang dibacakan oleh Timbalan Ketua Pengarah Bahagian Operasi FRIM, Dr. Khalid Aziz Hamzah pada Majlis Perasmian Bicara Teknologi FRIM di Kuching.
Bicara teknologi FRIM adalah pendekatan baharu bagi pihak FRIM untuk membawa hasil penyelidikan, teknologi dan perkhidmatan FRIM terus kepada para pemegang taruh. Dalam perkembangan lain, Datuk Dr. Abdul Latif turut mendedahkan FRIM sedia membantu industri perhutanan di negeri ini dengan menawarkan perkhidmatan, kepakaran dan hasil penyelidikan. Dalam usaha membantu hasrat murni itu, pihaknya menganjurkan program Bicara Teknologi FRIM dengan kerjasama Jabatan Hutan Sarawak yang merupakan platform bagi FRIM untuk berkongsi hasil penyelidikan dan pembangunan R&D serta teknologi terkini dalam bidang perhutanan. Sementara itu, tambah beliau, FRIM juga sedang bekerjasama dengan pihak Perbadanan Kemajuan Perusahaan Kayu Sarawak, Pusaka, bagi kajian penanaman pelbagai spesies buluh di negeri ini. Antara spesies buluh seperti buluh betung, beting, poring dan muntik untuk penubuhan ladang komersial serta menghasilkan kaedah silviculture bersesuaian untuk spesies-spesies buluh berkenaan. Jelasnya, projek ini dijalankan di Serian bermula pada tahun 2016 dan dijangka siap pada tahun ini. Jabatan dan agensi persekutuan di negeri ini disaran mempertingkat kerjasama sedia ada dengan kerajaan negeri bagi memastikan perkhidmatan disalurkan kepada golongan sasar. Setiausaha Persekutuan Sarawak Muhammad Shahabuddin Omar memaklumkan kerjasama yang sedia ada perlu disemarakkan lagi dengan pelbagai aktiviti. Jelasnya, ia berikutan rakyat di negeri ini tidak mengambil kira sama ada sesebuah agensi itu di bawah persekutuan ataupun negeri, namun mengambil kira kualiti perkhidmatan yang disampaikan mampu memberi impak yang baik kepada mereka. Beliau ditemui pemberita selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapa Malaysia Petrajaya Kuching. Kunjungan itu merupakan kunjungan pertama beliau setelah dilantik sebagai Setiausaha Persekutuan yang baharu pada 17 Mei lalu. Penglibatan pelajar dan guru dalam aktiviti kokurikulum merupakan pelengkap ke arah kemenjadian modal insan. Menurut Timbalan Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak, Abang Mat Ali Abang Masagus, ke arah itu pihak sekolah perlu mempelbagaikan aktiviti kokurikulum selain fokus terhadap akademik sahaja. Ujar beliau, ia penting bagi melatih para pelajar untuk menyesuaikan diri dalam masyarakat serta dunia sebenar melalui aktiviti luar bilik darjah. Beliau berucap pada majlis perasmian penutupan program pameran dan pertandingan Ribes dan Malaysia Book of Record tahun 2019 di Sekolah Menengah Kebangsaan Petrajaya Kuching. Sementara itu, Pengetua SMK Petrajaya Kasim Ibrahim dalam ucapannya memaklumkan sokongan daripada Persatuan Ibu Bapa dan Guru amat dialukan dalam menjayakan pelbagai aktiviti kokurikulum di sekolah. Ia berikutan kualiti pelajar dan juga pencapaian sesebuah sekolah bukan hanya terletak pada bahu pendidik namun turut dibantu oleh ibu bapa. Contohi kepimpinan baginda Rasulullah Nabi Muhammad dalam membentuk ketua masyarakat Islam di kalangan belia. Naib Presiden Majlis Dakwah Islam Wilayah Asia Tenggara dan Pasifik Dato' Anifah Hajar Taib berkata, bagi Nabi Muhammad adalah teladan pemimpin terbaik termasuk dalam arena politik. Ujar beliau, antara contoh terpuji yang perlu diamalkan termasuklah bersabar, berkelakuan baik, jujur dan berfikiran terbuka. Beliau berkata demikian pada seminar kepimpinan belia Islam yang turut dihadiri Ketua Pegawai Eksekutif Pusat Maklumat Islam Sarawak, Zabariah Matali di Kuching. Program tiga hari tersebut menyediakan platform kepada 39 belia Islam serantau antaranya dari Singapura, Filipina, Myanmar, Thailand, Maldives, Kemboja, Vietnam selain Malaysia untuk berbincang dan berkongsi pengalaman tentang masyarakat Islam. Antara kandungan lain termasuk lawatan ke rumah-rumah ibadat pelbagai agama di sekitar Kuching termasuk Gereja St. Thomas, Gurdwara Sahib, Masjid India dan Kampung Budaya Sarawak. Pengambilan syabu terus menjadi trend dalam kalangan penagih dadah di Sarawak apabila bilangan klien di Pusat Pemulihan Penagihan Narkotik PUSPEN kekal mencatatkan statistik yang tertinggi. Malahan 6 bulan pertama tahun ini, iaitu Januari hingga 21 Jun lalu, statistik kemasukan iaitu seramai 64 klien adalah penagih dadah jenis sintetik itu.
Pada tahun 2018 pula, statistik kemasukan klien mengikut jenis dadah menunjukkan syabu terus popular apabila seramai 150 kemasukan direkodkan berbanding 117 pada tahun 2017. Dalam pada itu, pengaruh kawan adalah faktor tertinggi dicatatkan sebagai punca penglibatan dengan aktiviti tidak sihat berkenaan. Bagi tempoh Januari hingga 21 Jun tahun ini, 42 daripada 65 klien dimasukkan ke pusat itu terlibat dengan dadah disebabkan pengaruh kawan. Sementara itu, seramai 12 orang klien dimasukkan ke pusat itu kerana sikap ingin mencuba di samping tekanan 6 klien, keseronokan 3 klien dan bekerja 2 klien. Penganjuran Festival Jazz Borneo 2019 yang kini memasuki edisi ke-14 menyasarkan kehadiran kira-kira 4,000 pengunjung pada festival 3 hari itu yang akan berlangsung pada 19 hingga 21 Julai depan di Coco Cabana, Mirih. Pengarah festival Evelyn He berkata festival kali ini diselitkan dengan lebih banyak pengisian menarik berbanding sebelumnya selain bengkel muzik secara percuma. All the workshop content, the title, the topic of discussion has already been updated on the festival website, so you can check it there to talk about this. And we are offering these music workshops free of charge. So this is part of our educational outreach program. So it's very important to mention this, and we want the general public to be very interested in the music workshop. Bercakap dalam sidang media bersempena festival itu di Mirih, katanya bengkel muzik berkenaan akan memberi peluang kepada orang ramai khasnya pelajar dalam mempelajari bidang berkaitan dengan lebih dekat. Katanya festival itu juga menyelitkan acara Borneo Music Talent Search dan Borneo DJ Search bagi mencukil lebih banyak bakat serta pameran seni. Beliau memberitahu pihaknya menerima respon yang menggalakkan daripada orang ramai pada tahun ini dengan penganjuran festival itu telah disusun atur rapi bagi mengelakkan kesesakan. Festival Borneo Jazz kali ini akan menampilkan 15 kumpulan muzik terkenal dari Amerika Syarikat, Itali, China, Jepun, Mexico, Netherlands, Brunei Darussalam dan Malaysia. Seramai 100 orang guru jurulatih bola keranjang dari sekolah rendah dan menengah seluruh negeri telah menghadiri bengkel latihan bola keranjang Junior National Basketball Association NBA Asia di NBL Arena Kuching semalam. Menurut Ketua Jurulatih Junior NBA Asia, Carlos Barroca, program anjuran Junior NBA Asia dengan kerjasama Kedutaan Amerika Syarikat di Malaysia dan Kementerian Pendidikan Malaysia itu bertujuan memberi pendedahan tentang kaedah latihan sukan bola keranjang yang boleh digunapakai di sekolah-sekolah. Jelas beliau, program yang julung kali diadakan di Sarawak ini merupakan salah satu inisiatif Junior NBA Asia dalam menarik minat generasi muda terhadap sukan tersebut, khususnya menerusi pendidikan jasmani di rantau Asia. So we PE teachers, we coaches, we need to provide a fun way of kids doing sports, and by doing sports have an active style of life and a healthy style of life. Dalam pada itu, bekas bintang bola keranjang NBA dari Amerika Syarikat, Herman Redd Jr. dan pemenang pingat emas pasukan bola keranjang wanita Amerika Syarikat pada Sukan Olimpik 2018 di Beijing, Cappie Mary Pondexter turut hadir memberi tunjuk ajar sepanjang program sehari itu. Herman Redd Jr. yakin program anjuran Junior NBA Asia ini akan dapat memberi inspirasi kepada generasi muda seterusnya meningkatkan pembangunan sukan bola keranjang di rantau ini, khususnya di Malaysia. We're hoping to give them a foothold into the development of basketball. I know that they just started a professional league here in Malaysia, and I think with a good grassroots program starting with the very young children so they can begin to learn and understand basketball, I think it's going to be a process, but they're doing all the right steps to make it successful. Selain kaedah latihan, para peserta turut didedahkan kepada aspek disiplin, semangat berpasukan dan juga penjagaan pemakanan yang sihat. Baik, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N7 pagi ini. Untuk berita seterusnya, kembali bersama Dilaila di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Bumawin dari Sarawak.